Ni aku main game. Tak tahu. Sebenarnya aku nak cakap sikit part 2 game Escape the Fire Station kot. Tak silap tak ada tau. Sebab aku tak record. Aku kena kick. Bukan maksud aku kena kick, maksud aku disconnected lah. Maksud disconnected. Lepas tu malas lah aku nak pergi ke depan-depan. Tahu ya, kita main dulu. So Tapi tadi mati noob sangat ke? Dah lepas. Cu Lompat dulu di atas. Lompat easy. Ada paku. Paku benda ada skru. Skru dengan paku sama ke? Sekejap. Skru paku. Alah, hantar lah. Mati. Tak kena masalahnya. Kan? Tak lepas. Make you way. Kena laju lah ni. Ayo. Oh, saya faham. Tapi aku seorang, dia tak laju asal. Nakal dah laju dia tu. Cik lagi mana tu? Kanan kiri. Putar jari. Kanan kiri. What the? Sikit lagi. Dah sampai. Sebenarnya semua ramai tak ada lepas ya. Tapi orang-orang yang tak adalah perumahan yang kita. Mantap. Siapa suruh pergi situ? Aish. Dah lepas. Okay, into the wheel. Habis. Tak tahu aku mana baca. Dia bagi sekejap je. Jam mendaki gunung. Gila. Inilah namanya mendaki gunung ya. Ini tagan nyapo. Dia teman-teman bateri dah 15. So kalau bateri habis, maknanya tak boleh main lagi. Sebab bateri tinggal sikit tadi. Itulah bila kita main dia. So dah start dah lah. So teman-teman dah boleh lihat ya. Sekejap je ni. Nanti dia okey balik. Dah okey kan? Hidup. Susah tak kontrol ni. Dia bug.
lagi. Sikit. Okay, dah sampai. So, jom. Jom. Lompat. Lompat. Bila lah nak habis. Waduh. Lompat. Okay. Dah sampai sini. Cus. Terus. Zoom. Wish. So, pwede na 10. Nanti kalau bateri dah mati kita dapat tu boleh lah. Kalau dia ni boleh habiskan, so tak ada dapat tu. So jom naik tas. Rum. Gimana? So ni tencet lah. Hop. Jom. Atas lagi. Jangan nanti masuk neraka. Jangan carut nanti masuk neraka. Viralkan budak ni teman-teman. Viralkan. Ustaz. Korang kena viralkan dia. Viralkan. Shango. Viral. Dia lah korang. Tadi aku tak dapat santai. So penat lah juga nak buat sampai ke situ. Rasa saya tidak menang kot. Jom lagi cuba. Tak ada part-part tu Rasa saya tidak menang. Kita kena usaha. Jom. Korang tengok ni. Dah menang. Tak ada part tu korang. Tak ada. So thank you yang nak tengok video ni. Jangan lupa like, subscribe dan komen. Bye. Itu saja. Bye. Ciao lu. Dah mati ya. Sebab pro kot. Bye. Ciao lu.